الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه سبحانك لا علم لنا <applause> إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Tajuk malam ni surah al ayat yang ke-12 Firman Allah Ta'ala Ya ayu الَّذِينَ آمَنُوا amanu كَثِيرًا مِنَ minal Inna ba'da tanni ihm Wa la tajassasu wa la yakta ba'dukum ba'da Yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh Wa attaku Allah inna rahim azim Firman Allah Ta'ala Allah kata Wahai orang-orang yang beriman Jauhilah kamu kebanyakan daripada sangkaan Kerana kebanyakan daripada sangkaan itu Bawa dosa dan maksiat kepada Allah Ta'ala dan janganlah kamu mencari-cari kesalahan orang lain Dan jangan mengumpat di antara kamu dengan sebahagian yang lain Adakah kamu suka, kamu rela memakan daging saudara kamu sendiri yang telah meninggal dunia? Sudah tentu kamu akan merasa jijik dan jelek tentang perkara itu Takwalah kepada Allah Sesungguhnya Allah itu maha menerima taubat Ini surah Al-Hujurat ayat yang ke-12 dalam ayat ini Allah Taala sebutkan salah satu daripada sifat-sifat orang mukmin. Orang mukmin ni salah satu sifat dia iaitu dia menjauhi daripada sangka buruk. Sangkaan. Sangkaan ni dalam bahasa Arab dipanggil sebagai Zon Zon ni ada dua. Yang pertama zon baik, yang kedua zon buruk. Zon baik ni maknanya husnu husnu zon ni. Zon buruk Su'uzon so, Zon apa lagi? Zon selesa itu bukan zon Itu zon Ha, bahasa Arab Zon Dengan va Zon ni <coughs> Bila kita bersangka dengan orang Nabi ajar kita supaya sunat bersangka dengan sangka yang baik Bila awak sangka buruk ke orang Contohnya kita banyak sangat berprasangka Sangka buruk itulah yang membawa dosa yang besar kepada Allah Subhanahu SWT kerana bila seseorang bersangka buruk Tanpa dia siasat Tanpa dia kaji Untuk pandangan pertama dia sangkaan dulu Menyangka dia bersangka yang buruk Kata Allah Inna ba'adhan Ibn Kebanyakan daripada sangkaan itu membawa dosa kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kemudian Allah kata sifat orang yang beriman juga iaitulah Dia tidak tajassus Tajassus dengan makna suka cari salah orang di bawah ni saya saja suka mencari-cari salah orang, mengintai-intai aib orang. Dia setiap orang ni dia ada aib. Semua orang ada aib. Sebab kita tidak nak, tidak Nabi. Nabi, Nabi dan Rasul-Rasul alaihi ini dipanggil maksum. Kita selain daripada Nabi, manusia biasa, sudah tentu akan ada dosa dan kesilapan. Maknanya ada aib masing-masing. Kita nampak cantik, nampak elok, nampak comel ni sebab Allah tutup aib je. Kalau Allah buka aib masing-masing, tak ada seorang pun yang mulia dalam kalangan kamu di sisi manusia. Tak ada. Hari ni awak boleh dilayan elok, dilayan baik atas sangkaan baik orang kepada kamu. Dan kalau orang tahu aib kita, maka tak sedikit orang yang akan mula menjauhi daripada kita sendiri. Maka Allah yang Maha Baik menutupi semua aib hamba-hamba bila Allah yang tukang tutup Jangan awak pergi muka Ada orang dia suka buka air orang Lambat tengok orang salah Dia pergi air orang Pergi Suka bercakap-cakap tentang air orang Suka mencari-cari salah orang Kadang-kadang nah, berlaku bukan setakat orang awam Dalam kalangan ulama-ulama Asatizah, ustaz-ustaz sendiri -ustaz pun ada yuk. Tangan ni pegang tasbih nah, nah, tapi duk cakap tentang air orang semacam. Ini mulut hidung. Cakap tu seolah-olah dia tak ada air. Ada jenis gitu. Kalau kita nak duduk lepak di kedai kopi, jumpa sama-sama kawan-kawan, topik yang paling menarik ialah bercakap tentang orang. Bukan nak bercakap tentang diri sendiri. Sebab bila bercakap tentang diri sendiri, jadi lepak tu lima minit. Tapi kalau bercakap tentang orang, banyak lah, banyak topik. Sekejap sebetulnya order, gelas ni sampai mamak tu tak ada, tak ada gelas dah nak letak kat meja. Tak ada banyak nak tukar-tukar air. Sebab apa? Topiknya tentang bubuk orang, mencari air orang. Di zaman Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu, Sana Umar ni jadi khalifah malam-malam suka berjalan tengok orang rakyat dia. Satu rumah dijumpa jumpa, dikenali rumah orang tu jenis rumah orang yang bujang, tak berkahwin lagi. Dilihatnya memasang pelita di dalam rumah. Dilihat memasang pelita dalam rumah sehingga kan boleh nampak daripada luar apa orang buat dalam bilik dalam rumah tu kelihatannya ada seorang laki-laki dan seorang perempuan dalam bilik Neh melakukan benda yang tak baik maka saya nak rumah tengok dia pergi jengok, dia pergi salak jendela dia pergi salak tingkap dia kata pada pemuda tu dia kata hak sepatutnya kamu tak buka lampu, kamu buka lampu Neh digintai, digintai. dia gintai, orang duduk dalam rumah Rumah dia memang rumah bujang Tapi ada perempuan kat dalam Dia gintai Dia kata kepada pemuda tu Hak sepatutnya tak buka lampu Kamu pergi buka lampu Lalu pemuda tu jawab balik Kamu hak sepatutnya Hak tak sepatutnya mengintai Kamu pergi mengintai Allah kata Walah tajassasu sasu Sana rumah berundur semula Tak jadi ambil tindakan Sebab apa? Seri Melakukan kesalahan Mengintai-intai air orang Air peribadi yang dilakukan dalam premis dia sendiri bukannya tempat maksiat yang contoh orang berjudi orang judi dia buat dalam rumah dosa dia dengan Allah Ta'ala itu aib dia dia taubat pada Allah serta merta Allah ampunkan Eh? kecuali toke judi dia pergi buka dia pergi buka satu pusat judi iaitu maksiat muka terang-terangan pemerintah mesti ambil tindakan ada dosa peribadi yang hapus dengan taubat pada Allah Ta'ala di dosa ni dua. Yang pertama melibatkan dia dengan Allah. Yang kedua dosa dia dengan sesama manusia. Yang paling kita risau, yang paling kita takut dosa-dosa yang melibatkan dengan orang. Dosa dengan Allah Taala, sekarang awak taubat pada Allah, serta-merta Allah beri keampunan. Tambah-tambah ni bulan Ramadan. Contoh ada orang dia pernah judi, minum arak, dia pernah zina, dia pernah buat benda maksiat yang lain, dia pernah tengok benda haram, contoh. Mata dia khianat. Awak taubat sekarang ni bulan Ramadan. Allah Ta'ala buka seluruhnya pintu keampunan. Serta-merta Allah ampun. Kerana dia lah yang maha menerima setiap hamba yang datang pada dia. Jahat macam mana pun awak. Allah Ta'ala tak akan reject. Di saat kita nak kembali pada dia. Tapi hak beratnya dosa dengan orang. Dosa dengan orang ni Allah Ta'ala tak akan ampunkan. Meskipun awak menangis keluar mata darah sekalipun pada malam Lailatul Qadar. Allah tak akan ampunkan kecuali tuan badan tuan pun salah satu daripada dosa dengan orang ni ayat kita baca ni suzan sangka buruk pada orang yang kedua kita mencari-cari kesalahan orang dan membuka aib orang lain buka aib orang awak tahu aib dia duduk diam sudah cakap dengan orang apa, apa maka daripada situlah muncul satu lagi dosa yang paling besar dipanggil ghibah mengumpat Ayat ni Allah sambung wala yaghtab ba'dukum ba'dha dan jangan kamu melakukan riba di antara satu sama lain. Allah Taala menyifatkan orang mengumpat ni dimakan daging saudara dia sendiri. Dimakan daging saudara dia sendiri. Hak ha, mati dah. Riba dengan makna awak sebut tentang satu keburukan orang sebut di belakang ini. Sahabat Nabi tanya mal ghibatu ya Rasulullah. Apa itu riba wahai Nabi? Nabi kata zikruka akhaka bima Kamu sebut tentang saudara kamu yang kalau dia dengar dia tak suka. Sebut tu pula belakang dia. Ini dipanggil riba. Orang Melayu panggil mengum mengumpat. Dosa mengumpat ni lagi jahanam lagi berat daripada dosa zina. Ni. Dosa zina, dosa minum, awak mabuk sekejap minum todi malam tadi, minta ampun dengan Allah. Sekarang, sekarang Allah ampunkan. Awak dia mengumpat orang, mengumpat orang, Allah, Allah Ta'ala tak ampunkan kecuali orang yang awak umpatkan itu, memaafkan kamu. Berat. Sekarang ni benda ni dia dah normalisasikan. Bahkan dalam surau pun orang berani mengumpat. Tak rasa jijik, tak rasa jelek benda tu. Datang seorang hamba Allah bawa daun teruk, dia duduk judi dalam surau. Awak marah tak kalau tengok? Duduk <coughs> judi ni dalam surau ni, bawa daun teruk, bawa duit, judi, sama -sama dia judi sama-sama dia. Nenek, pakai kopiah tapi judi dalam surau. Atas tikah jadah tu Awak tengok orang marah tak? Marah tak? Eh, apa tidur? Orang tak tidur. Orang tidur kejap lagi. Terawih bawa orang ngantuk. Masa orang tak ngantuk lagi. Bidah dia bagi. Ada tidur orang awal. Marah tak tengok orang, orang judi? Marah tak? Pasal kurang aja. Apa hal orang pergi judi? Dalam masjid pula. Dalam surau. Kenapa? Padahal tu dosa peribadi dia dengan Allah Ta'ala. Bukan kata boleh. Salah tetap salah. Dosa tetap besar. Tapi dia minta ampun dengan Allah. Allah ampunkan. Tapi hari ini orang mengumpat. Mengumpat dalam surau dia mengumpat. Betul tidak? Bahkan benda tu tak rasa jelek. Tak rasa jijik. Tak rasa hina. Tak rasa kotor. Allah tak ampunkan. Naik satu berita di media sosial. Seseorang ini ditangkap kerana minum arak. Eksiden, mabuk. bla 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 bla. Dosa dia dengan Allah. Kita hak tukar komen ni, tukar komen. Melampau-lampau komen pasal jahanam pergi mampus. Ngumpat dia, hina dia, caci dia, fitnah dia macam-macam. Contoh kan tak? Dia minum sungguh, Allah, Allah Taala ampunkan dia. Contoh. Awak bila Allah nak ampunkan kan awak kena pergi jumpa dia minta maaf. Siapa suruh mengumpat dia? Siapa suruh hina dia? Berat tak berat dah saya? Berat. Muka pakai kopiah. Tapi perangai hodoh dia. Dan sebab apa? Dosa ini dinormalisasikan. Ni bulan Ramadhan, ni bulan keampunan Allah. Ada tak Nabi kata dalam hadis ada orang yang keluar daripada Ramadhan, Allah tak ampun dosa ni. Ada tak ustaz datang mengajar, dia baca hadith naik mimba tiga, tiga langkah, Nabi kata amin, amin, amin tu. Biasa dengar tak? Biasa dengar tak? tak jawab lagi, saya balik tu. suruh Dah sakit hati, suruh Saya lah datang 2019 lah. Lama dah, sebelum Covid dulu. Alhamdulillah Tiga kali Nabi duk kata amin amin tu kan Salah satunya ada orang yang Allah Ta'ala jadikan dia Allah tak ampun dosa dia di saat dia keluar daripada Ramadan Pasal apa? Ha, Benda-benda gini -benda dosa dengan orang Dosa dengan orang ni dia tak hilang dengan dengan taubat biasa Dosa dengan orang ni dia tak hilang dengan awak tu sujuk lama sampai setengah jam sujuk tak berhenti tak. Dosa dengan orang minta maaf dengan orang Dosa dengan Allah boleh istighfar, boleh taubat, boleh menangis, boleh merintih, boleh macam-macam kerana Allah Maha Pengampun. Dosa yang orang ada umpat dia, nak minta maaf dia. Dosa kita kecam dia, dosa kita fitnah dia, sangka buruk kat dia, nak minta maaf dia. Allah tak akan ampunkan awak meskipun dalam bulan Ramadan. Batu bahaya dosa orang. Neh, maka Allah Taala kata dalam ayat ni wattaqullah bertakwalah kamu kepada Allah. Tak ada ubat lain nak ubat penyakit jahat ni kecuali dengan takwa. Awak duk puasa-puasa ni nak latih supaya jadi orang takwa ni. Kerana takwa tu ubat segala penyakit. Kalau awak sakit gigi, ada doktor bagi ubat. Ada jangkitan kuman, antibiotik, pergi farmasi cari antibiotik. Tu ubat dia bagi. Orang demam, parasitamol, tu ubat dia. Penyakit mengumpat kau orang, penyakit dengki ke orang, sangka buruk, duk buka air orang, merata-rata penyakit ni, tak ada ubat antibiotik, tak ada ubat kat farmasi, ubat dia, takwa. Nak jadikan orang bertakwa, puasa bersungguh. Jangan puasa duduk main tahan makan, tahan minum saja. Mulut tahan juga, mata tahan juga, telinga tahan juga. Ni ubat dia. Bulan ni bulan berubah orang panggil. Bulan, bulan berubah daripada penyakit hati, supaya jadi orang yang bertak, bertakwa. Nah, inna Allah tawwabur rahim. Sesungguhnya Allah itu maha penerima taubat dan maha penyayang. Ha, ah, Atak lah. Atas dosa yang nak buat tu dengan takwa taubat. Dosa melibatkan orang, orang, minta maaf, minta ampun. Boleh tak? Lah? Hmm, habis 20 minit cukup lah. Sekiranya lah, menambah orang datang Betul tak? sudah, habislah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم زدنا علما وارزقنا فهما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله